sebenarnya watak jahat dalam filem ni adalah amat penting. Ialah kalau tak ada watak-watak jahat ni, tak adalah orang-orang yang menghalang hero atau heroin kita untuk mencapai apa yang mereka ingini. So, watak-watak jahat ni berperanan untuk menggerakkan cerita ni dengan memberikan kesan-kesan negatif terhadap hero dan heroin kita. So, that's why watak jahat ni penting lah sebab mereka meninggalkan kesan, impact terhadap watak baik iaitu heroin dan juga hero. So, ya, itulah kenapa pentingnya watak jahat dalam sesebuah karya. Yeah, okay, so kita akan start sekarang ni. Yang pertama, watak daripada KL Gangster 2 filem yang memecahkan panggung pada suatu ketika dahulu beberapa tahun yang lepas. Cerita ni watak dibawa oleh Datuk Rosham Nor iaitu watak Tai Long. Tai Long ni merupakan pembunuh ayah kepada Malik. Malik pula dipegang oleh Aaron Aziz yang juga merupakan seorang gangster. Yelah cerita ni KL Gangster kan? Gangster. So, Tai Long ni merupakan antara gangster yang terbesar di Kuala Lumpur yang giat menjalankan aktiviti-aktiviti harap. So, scene paling gempak bagi watak Tai Long ni ialah apabila dia menculik seorang perempuan dan merogol perempuan tersebut di depan abang perempuan. Bayangkan ni dalam culik adik orang tu, pasti dia boleh rogol depan abang perempuan. So, ini benda yang paling